Baik, terima kasih. Berbaki 2 jam sahaja lagi sebelum pusat pengundian secara rasminya ditutup bagi kawasan N13 Simpang Jeram ini pada pilihan raya kecil Dewan Negeri Simpang Jeram tepat pukul 6 petang. Dan walaupun keadaan di sini agak lengang berikutan orang ramai telah pun mula membanjiri pusat pengundian ini pada waktu belah pagi, namun masih ada mereka yang mengambil kesempatan di saat-saat akhir ini untuk menunaikan tanggungjawab mereka sebagai rakyat Malaysia. Dan untuk makluman anda, pusat mengundi sekolah jenis kebangsaan Cina Peicai ini mempunyai jumlah pemilih berdaftar seramai 2,821 pengundi dan sebanyak 5 saluran dibuka dan dibantu seramai 35 sukarelawan SPR. Dan untuk makluman penonton juga, kira-kira pukul 3 petang tadi, Timbalan Ketua Polis Negara Datuk Sri Ayub Khan Maidin PC berkesempatan melawat pusat mengundi ini selepas beliau mengadakan lawatan di pusat mengundi di Pulai tengah hari tadi. Dan untuk makluman, kesemua peti undi bagi N13 Simpang Jeram akan dihantar ke pusat penjumlahan undi di Dewan Jubli Intan Sultan Ibrahim Mua dan pengumuman rasmi akan dibuat oleh Pegawai Pengurus Pilihan Raya N13 Simpang Jeram Jamil Hasni Abdullah sebaik sahaja pengiraan selesai. Baik, itu sahaja yang dapat saya kongsikan bersama anda dari pusat mengundi sekolah jenis kebangsaan Cina Simpang Jeram pilihan raya kecil N13 Simpang Jeram. Saya Hana Adlina Sachun Ahmad yang sahih di RTM, kembali ke Angkasa Puri. Silakan.